Soalan Sik nombor 8. Yang berhormat Menteri Kewangan, sila. Terima kasih Tuan Yang Pertua, terima kasih Yang berhormat Sik. Kerajaan melalui kerangka ekonomi madani telah melaksanakan plan konsolidasi fiskal yang menyeluruh yang menyeimbangkan keperluan pertumbuhan ekonomi dengan kemampanan kewangan negara. Hasil pelaksanaan reformasi ini, defisit fiskal berkurang kepada 4.1% daripada KDNK pada 2024 berbanding 5% pada 2023, iaitu lebih baik daripada sasaran awal 4.3% dan dijangka berkurang lagi kepada 3.8% pada 2025 serta 3.5% pada tahun 2026. Pada masa yang sama, kadar pertumbuhan hutang negara terus berkurang daripada 10.2% pada 2022 kepada 6.4% pada 2024 serta dijangka terus berkurang kepada sekitar 6% bagi tahun 2025 mencerminkan keupayaan kerajaan mengurus fiskal secara berhemat dan berdisiplin tanpa mengobarkan kesejahteraan rakyat. Malah melalui pembentangan rancangan Malaysia ke-13 yang lalu, kerajaan kekal komited untuk mencapai sasaran defisit fiskal 3% daripada KDNK seperti yang diperuntukkan di bawah Akta Kewangan Awam dan Tanggungjawab Fiskal 2023 atau Akta 850 sekaligus mengekalkan disiplin fiskal jangka sederhana dan panjang. Bagi meningkatkan hasil negara, kerajaan memperkenalkan langkah-langkah seperti pelaksanaan e-invoice secara berfasa mulai 2024 serta peluasan skop cukai jualan. Namun dengan mengambil kira kebajikan rakyat, pelbagai barangan keperluan asas seperti ayam, buah-buahan tempatan dan beras dikecualikan daripada cukai. Manakala senarai pengecualian cukai jualan kini merangkumi 1,826 barangan. Langkah-langkah ini membantu mengawal tekanan harga barangan keperluan asas sekaligus menyumbang kepada kadar inflasi yang kekal rendah pada 1.8% bagi keseluruhan 2024 dan 1.5% pada September 2025 menjadikan Malaysia antara negara yang inflasi rendah di rantau ini. Pada masa yang sama, kerajaan memperkukuh kecekapan perbelanjaan melalui penyasaran subsidi RON95 memastikan sumber fiskal diagihkan secara lebih berkesan. Penjematan hasil penyasaran ini digunakan semula untuk memperkukuh bantuan langsung seperti budi madani iaitu budi madani diesel dan RON95. RON 95. Selain itu, peruntukan STR dan SARA meningkat kepada RM15 bilion pada 2025, termasuk penghargaan SARA RM100. Melalui inisiatif-inisiatif ini dan program payung ramah seperti jualan ramah dan baku ramah, kerajaan bukan sahaja mengekang inflasi daripada menjejaskan kos sara hidup rakyat, malah memastikan rakyat luar bandar terus menikmati manfaat pembangunan dan kesejahteraan dalam jangka panjang di samping kedudukan fiskal negara yang kekal kukuh dan mantan. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan yang berhormat Terima kasih yang berhormat Tuan Pertua. Ya, terima kasih yang berhormat Timbalan Menteri. Uh, dilihat dalam uh, apa ni, laporan Jabatan Perangkaan Malaysia uh, dalam uh, so household income and basic amenities survey 2022 kadar kemiskinan relatif kita termasuk ke juga kemiskinan mutlak ada lebih tinggi di kawasan luar bandar ya termasuk di daerah-daerah di sit di sabah dan serawak dan sebagainya begitu juga dalam laporan UNDP EPU juga mengatakan kumpulan paling terdedah kemiskinan ini termasuk petani pekebun kecil nelayan dan yang bekerja sendiri dan jumlah miskin tegar kita di Malaysia sudah sekarang mencecah 12,675 untuk uh, isi, isi rumah uh, dalam kategori miskin ini. Dan uh, dalam baj bajet baru ini juga dilihat yang uh, sangat memberi kesan apabila uh, peruntukan pembangunan DE untuk sektor pertanian menunjukkan pengurangan ketara iaitu daripada RM2.94 bilion kepada hanya RM591 juta. Jadi uh, soalan saya yang Muhammad, yang Menteri Apakah kerja yang bersedia melaksanakan yang disebut ring fencing dengan izin itu menetapkan satu paras minimum peruntukan yang peruntukan yang dilindungi ataupun ring izin protected minimum allocation bagi program kebajikan dan infrastruktur di desa-desa jalan raya, klinik, hospital dan sebagainya supaya langkah pengurangan defisit ini tidak menambah jurang pembangunan bandar dan desa ini. Dan kalau adalah, bagaimana formula itu nak dilaksanakan. Terima kasih. Yang berhormat Menteri, sila jawab. Terima kasih Tuan Pertua, terima kasih kepada Yang berhormat Sik. Kerajaan sentiasa memberi keutamaan tinggi kepada pembangunan luar bandar dan kesejahteraan rakyat yang berpendapatan rendah. Dalam pelaksanaan konsolidasi fiskal, prinsip utama yang dipegang adalah memastikan setiap ringgit dibelanjakan dengan lebih berkesan dan berimpak tinggi tanpa menjejaskan akses kepada kemudahan asas serta bantuan kebajikan di kawasan luar bandar terutamanya. Buat masa ini, kerajaan tidak menetapkan dasar ring fencing seperti yang disebutkan oleh yang berhormat secara khusus kerana pendekatan peruntukan dibuat berdasarkan keperluan dengan izin need based allocation serta keutamaan semasa termasuk tahap kemudahan asas dan keperluan sosial ekonomi sesuatu kawasan pendekatan ini membolehkan sumber negara diagih dengan lebih saksama dan responsif terhadap keperluan sebenar rakyat di sesebuah uh, di seluruh negara pada masa yang sama kementerian dan agensi berkaitan sentiasa diberi panduan untuk memastikan projek dan program luar bandar seperti bekalan air bersih, jalan ladang, kemudahan kesihatan dan bantuan sara hidup nelayan serta petani, serta petani terus diberikan keutamaan dalam batas kemampuan fiskal negara. Pendekatan ini adalah uh, mencerminkan komitmen kerajaan untuk mengekalkan keseimbangan antara tanggungjawab fiskal dan pembangunan inklusif agar tiada kawasan atau golongan yang tertinggal dalam arus kemajuan negara. Sekian, terima kasih. Yang berhormat bangi, silakan. Terima kasih, Datuk ini Pertua. Uh, yang berhormat, Menteri. Uh, Kena dengan topik ini, saya percaya ianya adalah satu perkara yang penting dan juga antara reformasi yang telah dilaksanakan oleh kerajaan madani ini berkenaan dengan sasaran defisit fiskal. Jadi soalan saya adalah Datuk Yang Dipertua, bagaimana kementerian akan atau merancang untuk mencapai sasaran defisit fiskal 3.8% daripada KDNK bagi tahun ini termasuklah langkah-langkah konkret, Datuk Yang Pertua, Uh, yang akan diambil untuk memastikan sasaran tersebut uh, dicapai tanpa menjejaskan kebajikan rakyat dan juga perbelanjaan sosioekonomi penting. Terima kasih, Datuk Eni Petua. Silakan, Eni Umat Menteri. Uh, terima kasih, uh, Datuk Eni Petua. Terima kasih kepada Yang Berhormat Bangi. Uh, dalam hal ini, kerajaan memang berkeyakinan untuk mencapai defisit fiskal sebanyak 3.8% yang disasarkan pada tahun 2025 menerusi inisiatif pembaharuan fiskal termasuk strategi hasil jangka sederhana atau kita sebut MTRS bagi menambah baik kutipan hasil dan semakan semula perbelanjaan awam bagi memastikan kecekapan dan keberkesanan perbelanjaan perbelanjaan Belanjawan 2025 telah memperincikan beberapa langkah hasil melalui peluasan cukai jualan atas barangan bukan keperluan asas seperti barangan premium yang diimport, peluasan skop cukai perkhidmatan meliputi perkhidmatan komersial dan sebagainya. Bagi mengoptimalkan perbelanjaan awam, kerajaan melaksanakan penyasaran subsidi diesel dan RON 95 serta langkah rasionalisasi badan berkanun. Di samping itu kerajaan turut melaksanakan semakan semula perbelanjaan kerajaan atau dengan izin public expenditure review secara menyeluruh merentasi semua kementerian dan agensi. Ini membolehkan kerajaan menguruskan kewangan dengan lebih optimum melalui pertukaran sumber atau dengan izin trade off dalam peruntukan belanjawan. Dan ini melibatkan pertimbangan teliti antara program baharu berpotensi tinggi dengan program sedia ada yang mungkin tidak lagi relevan atau kurang berkesan. Ini akan memastikan setiap peruntukan memberikan nilai optimum dan selaras dengan keutamaan uh, pembangunan agenda pembangunan negara. Walau bagaimanapun, uh, matlamat dasar fiskal tetap menyokong dan responsif dalam menyediakan sokongan fiskal yang mencukupi untuk melindungi kesejahteraan rakyat dan meneruskan agenda pembaharuan ekonomi tanpa menjejaskan trajektori konsolidasi fiskal. Sekian terima kasih.